Dr. Muhammad Ali Abdullah, pensyarah UMS, mantan Timbalan Mufti Negeri Sabah. Dan kita amat bersyukur dan kita akan mendengar ceramah berhubung Isra dan Mi'raj. Dan kenapa, apa itu Isra, apa itu Mi'raj, kenapa harus berlaku Mi'raj ini kepada junjungan besar Nabi Muhammad SAW, dan sebagai umat apakah peranan dan tanggung jawab kita untuk berhubung dengan Isra Mi'raj ini. Jadi sesi ceramah ini mungkin mengambil masa lebih kurang 30 hingga 45 menit sahaja. Kita salat maghrib Isya, dan selepas itu kita ada sesi soal jawab. Dan seperti mana yang telah kita war-warkan sebelum ini 2-3 hari yang lalu, tuan-tuan para jemaah yang dihormati sekalian boleh menyampaikan persoalan melalui WhatsApp, dan bolehlah disampaikan nanti dalam majlis ini. Jadi sekali lagi kami mengucapkan dan merakamkan sekalung budi dan terima kasih kepada Al-Fadhil Ustaz yang sudah hadir, dan kepada muslimin dan muslimat jemaah yang hadir pada petang ini. Dan kita tahu bahawa masih ramai lagi muslimin dan muslimat di luar sana yang mungkin mengikuti secara langsung ini melalui rumah saja Ustaz, mungkin tidak melalui TV tetapi melalui audio saja, melalui pendengaran dari jarak jauh. Jadi tanpa melewatkan masa, saya dengan segala hormatnya mempersilakan Al-Fadhil Ustaz untuk menyampaikan ceramah. Dipersilakan Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat wa bi fadlihi tatanazzalu al-barakatu wal khairat wa bi tawfiqihi tatahaqqaqu al-maqasid wal ghayat alladzi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. وأزكى صلوات الله وتسليماته على معلم الناس خير وهادي بشرية إلى الرشد وقائد الخلق إلى الحق ومخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى الصراط العزيز الحميد المقتدر حبيبنا وشفيعنا وأسوتنا وقدوتنا ومعلمنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المهتدون ورضي الله عمن دعا بدعوته واهتدى بسنته وجاهد في الله حق جهاده إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yang saya hormati dan saya kasihi pengurusi masjid kita selaku MC juga pada petang ini, timbalan pengurusi masjid, ahli rijal dan kuasa kita, rakan-rakan memang yang sudah saya kenal sejak dulu lagi, Imam Abdullah kita, Tuan Jinar kita, rakan-rakan seperjuangan saya dulu, para muslimin, para muslimat juga, adik-adik juga yang hadir. Seperti yang pengurusi katakan tadi, Ustaz cuma mungkin diberikan masa 45 menit. Ini masalahnya visual Isra dan Mi'raj ini panjang ceritanya. Ustaz berceramah sebelum dia daripadanya, Ustaz dipanggil berceramah di Masjid Imam Yaakob Misri yang beringis tu kan, yang tepi jalan tu. Yang minggu lalu Ustaz dipanggil untuk ceramah Isra dan Mi'raj juga. Ada orang kata 1 jam Ustaz cukup. Saya kata saya cuba 1 jam. Kata orang cuma ceramah 1 jam setengah juga. Karena aku minta maaf lah. Sebab ini kita kadang-kadang terlanjur cakap ini susah. Jadi Ustaz macam mana pun akan cuba untuk berpandukan kepada masa yang diberikan. Tapi kalau terlanjur daripada masa yang diberikan, Ustaz minta maaf. Jadi mungkin kalau ada yang rasa sudah tidak senang itu, boleh angkat tangan surrender. Ustaz kalau boleh
Stop dulu ni. Kita punya ceramah ni. Berkaitan dengan Isra Mi'raj ini, dia merupakan satu peristiwa yang berulang kepada kita setiap tahun. Peristiwa Isra dan Mi'raj merupakan mukjizat yang Allah SWT berikan kepada Nabi kita Muhammad SAW. Mukjizat Nabi kita yang terbesar ada 8, termasuk Isra dan Mi'raj ini. Antara dia selain daripada Isra dan Mi'raj ini ialah seperti mana yang kita tahu Al-Quranul Karim. Al-Quranul Karim ma'ruf kepada kita. Allah SWT berfirman dalam surah Al-Isra ayat yang ke-88, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul la in ijtama'atil insu wal jin ala an ya'tu bimithli hadzal Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'duhum li ba'din zahira. Yang maksudnya Allah SWT menekankan di situ, dia katakan walaupun jin dan manusia ni kedua-duanya berhimpun untuk mendatangkan seperti Al-Quran ini, nescaya mereka tidak akan mampu untuk mendatangkannya. Bagaimana hebatnya Al-Quran ini. Jin dan manusia berhimpun pun Allah SWT menjanjikan mereka tidak akan mampu untuk mendatangkan seperti Al-Quran. Sebab itu di dalam ayat yang lain dalam surah Al-Baqarah ayat yang ke-23, Allah SWT mengatakan, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala 'abdina fa'tu bi suratin min mislihi wad'u syuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Di mana di dalam ayat ini Allah mengatakan kepada orang-orang kafir Quraisy, memang orang-orang di kalangan mereka itu ada orang-orang yang pakar bahasa Arab. Kalau macam kita mungkin tak tahu bahasa Arab kan? Tapi ini di kalangan orang-orang Quraisy ada orang yang pakar bahasa Arab. Kata Allah SWT, kalau kamu memang betul, maka buat seperti Al-Quran ini. Ajak kamu punya orang-orang yang pakar dalam bahasa Arab ini. Buat seperti satu contoh, satu surah saja daripada Al-Quran ini. Dan ajaklah siapa yang kamu inginkan. Sekiranya kamu orang betul. Tapi mereka tidak mampu untuk mendatangkan seperti Al-Quran. Orang yang pakar itu bahasa. Orang yang pakar bahasa Arab. Sebab Al-Quran ini dalam bahasa Arab. Orang yang pakar bahasa Arab pun tidak mampu untuk mendatangkan seperti Al-Quran. Menunjukkan kepada kita Al-Quran itu merupakan mukjizat. Yang kita masukkan dengan mukjizat di sini, i'jaz ini, amrun khariqun yuzhiruhu Allah ala yad nabiyhi ta'yidan li nubuwwatihi, yaitu sesuatu perkara yang luar biasa yang Allah SWT berikan kepada nabinya sebagai membuktikan dia itu seorang nabi. Al-Quran seperti mana yang kita tahu, dia ada makna yang tersembunyi, ada makna yang tersirat dan ada makna yang tersurat. Kalau orang yang tidak pakai bahasa Arab sukar untuk mengerti tentang Al-Quran. Itu kelebihan Al-Quran. Antara mukjizat yang Allah SWT turunkan lagi kepada Nabi kita Muhammad SAW ini ialah apabila Nabi Muhammad keluar air daripada jari jemarinya. Hebat ni. Air keluar daripada jari jemari Nabi kita Muhammad SAW. Apa kata Ibn Anas bin Malik? Dia kata, ra'aitu Rasulullah SAW hanat salatul asr iltamasa an-nas al-wudu falam yajiduhu fa'utiya an-nabi SAW biwudu fawada'a yadahu fi Rasulullah SAW fi dhalika al-ina fa'amara an-nas an yatawadda'u fara'aitu al-ma' yanba'u min tahta as-sabi'i sallallahu alaihi wasallam. Kata Anas bin Malik, aku nampak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika masuk waktu salat asar, orang mencari-cari air untuk ambil air wudu. Tidak ada air. Lalu dia datangkan kepada Rasulullah SAW satu bekas. Dia datangkan kepada Nabi satu bekas. Ada air di dalamnya. Rasulullah meletakkan tangannya di dalam air tadi. Lalu menyuruh manusia, kawan-kawan dia yang begitu ramai, sahabat dia, untuk mengambil wudu daripada bekas yang kecil lebih. Apa kata Anas bin Malik? Aku nampak air keluar daripada jemari Rasulullah SAW. Sehingga dah habis. Para sahabat yang ambil wudu, air tadi masih tidak habis.
Masya Allah, mukjizat. Mukjizat yang tidak mungkin berlaku kepada manusia biasa, tapi berlaku kepada para nabi. Begitu juga dengan peristiwa bulan terbelah dua. Ini antara mukjizat yang terbesar yang Allah SWT kurniakan kepada Nabi Muhammad SAW. Kata Anas bin Malik, anna ahla Makkah sa'alu Rasulullah SAW an yuriyahum ayatin fa'arahum al-qamar syaqqataini. Ahli Makkah, kata Anas bin Malik, meminta Rasulullah untuk memperlihatkan kepada mereka tanda-tanda kebesaran Allah SWT. Lalu Nabi SAW menunjuk bulan. Apabila Nabi SAW menunjuk bulan, terbelah bulan itu jadi dua. Fara'au hira'an bainahuma, hatta mereka nampak di tengah belahan bulan yang tadi itu belah dua itu, mereka nampak buah Hira di tengah-tengah. Kemudian bulan yang terbelah dua itu setelah berapa saat bercantum kembali. Orang-orang Quraisy yang lain, ini tak boleh, ini Muhammad ini mensihir sama kita ni. Mensihir, disihirnya kita ni. Kata yang lain sudah juga, yang lain tu ada juga yang bijak. Dia kata begini, mungkin kita ni di sini, kita di kaum kita, ya nampak bulan itu terbelah dua, kan? Tapi macam mana orang yang di luar kota Mekah? Kan Mekah waktu itu dia pusat perniagaan, orang-orang datang ke Mekah. Jadi kita tunggu besok. Kita tanya orang yang datang ke Mekah itu, kita tanya, betul tak orang nampak bulan itu terbelah dua? Datang kafilah Arab apa semua datang gitu. Ditanya orang, adakah kamu nampak keajaiban yang berlaku pada semalam? Dia kata iya. Apa dia? Bulan terbelah dua. Apa kini dinamakan sihir lagi? Bukan sihir. Kalau sihir mungkin kita di kalangan kita di sini hanya yang mungkin kena sihir. Tapi kalau orang di luar pun boleh nampak, itu bukan sihir. Mukjizat yang diberikan Allah SWT kepada Nabi Muhammad SAW. Sudah ada bulan itu terbelah dua. Kalau dia bukan mukjizat, dia tidak boleh bercantum. Tapi bulan itu bercantum balik. Apakah ini bukan dinamakan mukjizat? Iya, mukjizat Nabi kita Muhammad SAW. Begitu juga apabila Nabi kita Muhammad SAW mampu bercakap dengan orang yang di dalam kubur. Siapa boleh buat? Siapa boleh bercakap dengan orang yang berada di dalam kubur? Tidak ada orang yang bercakap dengan orang yang berada di dalam kubur. Menjadi kebiasaan Nabi SAW, dia ini satu hari pergi ke Mekah Mukarramah. Dia menunaikan solat sembahyang di Ka'bah. Dia menunaikan sembahyang di situ. Bila Nabi SAW sembahyang di situ, ada geng-geng yang Abu Jahal ni, geng Sariptol. Geng Sariptol ada di situ. Kata si Abu Jahal, dia geng ketua Sariptol. Dia kata, siapa di kalangan kamu yang berani mengambil uri unta yang kotor daripada Bani Fulan, meletakkannya di belakang Muhammad apabila dia sujud? Ada seorang sahabat namanya Uqbah bin Amr, aku dia berani. Diletakkannya kotoran itu di belakang Nabi SAW ketika Nabi SAW tengah sujud. Tidak ada pun satu orang sahabat yang berani untuk membuang kotoran daripada belakang Nabi. Tidak ada satu orang sahabat. Ada gangster tu kan, berani kau kata pukul kau kan. Tidak ada satu orang pun yang berani, sehinggalah Fatimah binti Abu Bakar, Fatimah binti Abu Bakar berlari menangis sangat membuang kotoran itu daripada belakang bapa. Kau tengok peranan perempuan di dalam dakwah. Kalau laki-laki penakut, perempuan tahu, iya kan? Jadi artinya perempuan memainkan peranan di dalam dakwah. Ini ditunjukkan oleh Fatimah binti Muhammad SAW. Apabila Nabi SAW sejak mampu untuk duduk, dia berdoa, Allahumma alaika bi Quraisy, Allahumma alaika bi Quraisy, Allahumma alaika bi Quraisy, Allahumma alaika bi Abi Jahal. Disebut bi Utsbah bin Rabi'ah, wa Syaibah bin Rabi'ah, wa Walid bin Uqbah, wa Umayyah bin Khalaf, wa Uqbah bin Abi Mu'ayth, wa Amarah bin Walid. 7 orang disebut oleh Nabi SAW di dalam doanya. Mirap pada muka Quran. Kenapa depan Kaabah itu? Orang tahu yang depan Kaabah itu doa makbul kan? Apa kata Ibnu Mas'ud? Dia kata, "Wallahi alladhi nafsi biyadi,
laqad ra'aitu alladhi adda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sar'a fil qadir. Qadir di Badar. Dia kata, demi Allah yang diri aku ini di tangannya, aku nampak mereka-mereka yang didoakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni semuanya mati dalam peperangan Badar. Kau main? Doa Nabi itu mati semua dalam peperangan Badar. Dikubur dalam satu kubur. Datang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi, ya fulan bi fulan, disebut Nabi satu-satu nama yang dalam kubur. Hal inna wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan wa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan. Dia kata, kami mendapati apa yang dijanjikan oleh Tuhan kami kepada kami tentang kemenangan di dalam perang Badar ini. Ya, betul. Adakah kamu mendapati apa yang dijanjikan oleh Tuhan kamu betul? Baik. Kata si Umar, Nabi ini bercakap dengan orang yang sudah mati dalam kubur. Dan kata si Umar, dan si Umar tegur Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ma takallama min ajsadin la arwaha laha. Wahai Rasulullah, kata Umar, dia kata orang yang sudah mati dalam kubur ini, dia tak roh lagi, macam mana dia orang boleh bercakap? Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Wallazi nafsi Muhammad biyadihi ma antum bi asma' minhum walakin la yujibun. Kata Nabi SAW, demi yang Muhammad ini di dalam genggaman Allah Subhanahu wa taala, mereka ini mendengar apa yang aku cakapkan, tetapi mereka tak menjawab. Aku saya yang dengar. Kalau kita dengar berlarian itu, ya kan? Kalau orang dalam kubur bercakap, kita mendengar apa larian itu? Ya kan? Berlarian itu. Jadi kata Nabi SAW, kamu tak dengar, aku saya yang dengar. Menunjukkan kepada kita itu mukjizat itu. Begitu juga dalam peristiwa Isra dan Mi'raj ini. Ini mukjizat yang terbesar yang Allah Subhanahu wa taala kurniakan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebelum peristiwa Isra dan Mi'raj ini terjadi 3 peristiwa kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menyebabkan Allah Subhanahu wa taala mengurniakan mukjizat Isra dan Mi'raj ini kepada Nabi kita. Yang pertama, bapa saudaranya mati, Abu Talib. Seperti mana yang kita tahu, Abu Talib ini merupakan seorang yang kuat melindungi Nabi SAW. Contohnya, satu hari orang-orang Quraisy datang kepada Nabi SAW membawa seorang pemuda yang namanya Ammar bin Walid. Pemuda yang kokoh, yang tegak, yang tampan. Orang kata, ya Muhammad, sekarang kita tukar. Ini kan kami punya anak, kami bagi sama kau. Tak? Anak kau tu bagi sama kami, artinya Muhammad tu bagi sama kami. Apa kata Abu Talib? Bi'sama tamustatasumunani. Amat buruk apa yang kamu mau tukarkan kepada aku ni. Tu'tuni ibnakum urabbihinakum. Kamu bagi sama aku anak kamu untuk aku menjaganya, tapi aku bagi anakku kepada kamu untuk kamu bunuh. Hada wallahi la makunu abada. Kata Nabi, demi Allah ini tidak akan sekali-kali berlaku. Kau tengok, Abu Talib mempertahankan Nabi kita Muhammad SAW. Tiba-tiba orang yang mempertahankan dia ini meninggal dunia. Apa perasaan dia? Tentulah sedih pengurusi. Sedih itu. Pada bulan Rajab tahun ke-10 kenabian meninggal Abu Talib. Sedihnya Muhammad SAW. Belum lagi habis kesedihannya, 2 bulan selepas itu dalam bulan Ramadan meninggal pula istrinya Khadijah. Aina bala apa yang ada pada Nabi, kesian Nabi. Sedihnya Nabi. Khadijah ini merupakan seorang perempuan yang pertama beriman kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seorang perempuan yang pertama menerima sembahyang daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang perempuan yang membenarkan Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika orang-orang Quraisy mendustakan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketika Aisyah mengatakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Hal kanat ila ajuza abdalakallahu khairan minha." Si Khadijah ini sudah tua itu. Kata si Aisyah, dapat Aisyah ni pun cemburu juga. Kan? Nabi sallallahu alaihi wasallam kadang-kadang menyebut nama Khadijah. Dia kata sudah tua, semoga Allah SWT menggantikan kau dengan yang lebih baik daripada ini. Apa kata Nabi SAW? La wallahi ma abdalani khairan minha.
Tidak Allah SWT gantikan aku dengan yang lebih baik daripada Khadijah radhiyallahu anha. Amanas bihi hina kafara an-nas. Dia beriman kepada aku ketika manusia yang kufur dengan apa yang aku sampaikan kepada mereka. Wa sadaqatni id kadzdzabani an-nas. Dia yang membenarkan aku ketika orang lain mendustakan aku. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa wasat li bimaliha id harramani an-nas. Dia ini merupakan seorang yang kaya, seorang yang bangsawan. Dia memberikan semua harta kekayaannya untuk aku memperjuangkan Islam ini. Ada isteri yang sanggup macam itu? Memberikan isteri duit kepada suami untuk perjuangan Islam. Takut-takut kalau suami dia bagi duit bukan jual perjuangan Islam, tak kahwin lagi, tak terbayar. Kan? Ya kan? Tapi ini perjuangan Khadijah. Dia memberikan duitnya. Dan anak-anak yang lahir daripada Nabi SAW kesemuanya daripada Khadijah radhiyallahu anha. Dan peristiwa yang ketiga yang berlaku kepada Nabi SAW, saudara, Nabi SAW merasakan begitu hilangnya Abi Talib, hilangnya istrinya yang tersayang Khadijah radhiyallahu anha. Nabi merasakan bahawa sudah tidak ada di Makkah ini yang mau menerima Islam. Nabi cuba menyampaikan Islam itu di luar kota Makkah. Dia pergi ke Taif. Daripada Makkah ke Taif itu 60 batu jauhnya. Jalan kaki Nabi SAW. Jalan kaki itu bukan naik unta, bukan naik Mercedes. Aina kalau kita naik Mercedes pun berfikir juga kita mau menyampaikan dakwah ni kan. Apalagi kalau jalan kaki. Jangankan 60 batu kursi. Satu batu pun berfikir kita. Ya kan? Ini Nabi 60 batu pergi saja tu. Balik 60 batu. Tapi apa yang Nabi SAW dapat daripada orang-orang Taif, melainkan kata-kata nista, kata-kata dusta, kata-kata yang menyakitkan hati Nabi SAW. Sehingga Nabi SAW dilontar pakai batu oleh mereka. Berdarah kaki Nabi SAW. Walaupun Zaid bin Harithah cuba melindungi Nabi, tidak boleh. Diumban Nabi SAW. Sampailah ketika tiga peristiwa yang berlaku kepada Nabi SAW. Apa kata Nabi SAW? Wa in lam yakun bika alayya ghadab fala ubali. Kata Nabi, kalau kata Nabi SAW, aku ni tidak takut kemurkaan kau ya Allah kepada aku tidak mau menyampaikan Islam. Nampak itu? Kalau Nabi tidak mau menyampaikan Islam, apa jadi sama kita? Tidak mungkin kita menerima Islam pada hari ini. Tapi Nabi masih kuat. Sebab itu Allah SWT mengangkat Nabi-Nya ke langit dalam peristiwa Isra dan Mi'raj untuk menguatkan iman Nabi SAW. Nabi SAW nampak perkara-perkara yang gaib yang selama ini tidak dinampaknya kepada satu orang pun manusia. Sebabkan inilah Nabi SAW diberikan Allah SWT Isra dan Mi'raj ini. Ketika Nabi SAW sudah turun pada pagi hari daripada langit, daripada perjalanan daripada Makkah ke Palestin, daripada Palestin sampai ke langit, daripada langit naik ke turun balik, termenung Nabi di Kaabah. Memikir Nabi SAW, betul ke apa yang kau alami semalam ini? Oh ya, satu malam berlaku. Satu malam saja peristiwa itu berlaku. Orang kafir Quraisy kalau mau pergi ke Masjid Al-Aqsa itu 1 bulan. 1 bulan. Dan Nabi SAW sebagian daripada malam. Bukan itu saja, dia turun daripada langit itu. Sebahagian daripada malam. Memikir Nabi SAW, bingung Nabi SAW, apakah ini peristiwa yang benar-benar berlaku kepada dia. Dan datang si gangster, si Syarif Dol lagi, mengacau lagi dia. Dia tengoknya Muhammad SAW, tengok bingung itu, datang lagi dia. Al-min khabar Muhammad, Muhammad, ada cerita tak? Dia kata, saja dia mengulik cerita. Dan supaya dapat dia mengadu sama Muhammad ini. Dan saja, Muhammad, ada cerita tak? Kata Nabi SAW, jujur, ya ada cerita. Apa dia cerita? Dia kata. Kata Nabi SAW, usri abi layla, dan aku ini perjalanankan di satu malam, sebagian daripada malam. Dia kata, kemudian kau ada tiba-tiba pagi-pagi pula ada pula pada sini tempat kami. Dan memperoleh itu, bukan macam kita memperoleh pengurusi kan. Memperoleh itu. Kau kata kau pergi
Dia kata macam mana? Dia kata, "Ara'aita in da'awtu qaumaka atuhaddithuhum bima haddatsani?" Dia kata, baik, kau cerita ni bagus juga kau cerita ni. Bagus ni Muhammad cerita ni. Macam mana kalau kau pikiran kau panggil orang kan supaya orang dengar cerita aku ni, kau ceritakan sama orang. Mau kau? Boleh, kata Muhammad. Kata dalam kita boleh. Apabila Nabi kita menceritakan peristiwa yang berlaku kepada dia ini kan menyebabkan orang yang sudah beriman pun hilang akal. Ini tak logik ini cerita ini Muhammad ini sallallahu alaihi wasallam. Dia pergi menjelaskan dia ke langit kemudian turun, ini tak logik ini. Kafir balik. Sebab itu setengah-setengah daripada mereka datang kepada Abu Bakar As-Siddiq. Abu Bakar, kau punya ni sahabat ni gila sudah ni. Cerita yang bukan cerita ini Muhammad ini. Lalu Abu Bakar tanya kepada mereka, "Wallahi in kana qala hadzal kalam laqad sadaq." Apakah yang diceritakan oleh apa yang kamu ceritakan kepada aku tu benar-benar cerita oleh Muhammad? Mereka ya. Kalau itu diceritakan oleh Muhammad, kata Abu Bakar, betul. Kau tengok. Kata Abu Bakar, betul. Sebab itulah Abu Bakar dinamakan manusia yang siddiq, manusia biasa yang dinamakan siddiq. Selain daripada Nabi Idris dengan Nabi Yusuf, itu Nabi ini manusia biasa dinamakan siddiq sebab dia membenarkan peristiwa ini. Peristiwa Isra dan Mi'raj dia dibenarkan oleh Abu Bakar As-Siddiq. Kata Abu Bakar As-Siddiq, ini tak berapa ini cerita ini. Muhammad menceritakan sama aku, kata Abu Bakar As-Siddiq, dia wahyu turun daripada Allah SWT, turun daripada langit ke bumi dengan sekelip masa saja, sama ada waktu siang ataupun malam. Ini lagi menakjubkan. Ini ceritanya tak ada apa ini, kata Abu Bakar As-Siddiq. Iya, ini cerita tak ada apa ini. Kau tengok Abu Bakar As-Siddiq membenarkan apa yang dicakapkan oleh Nabi. Tu tidak puasa orang ni, tidak mau halal juga. Tak mau halal juga. Datang balik turun kat mu. Muhammad, kau kata kau cerita kau pergi ke Masjid Al-Aqsa, kan? Cuba cerita sama kami dalam Masjid Al-Aqsa itu berapa dia punya tingkap, berapa dia punya pintu, berapa dia punya tiang. Cuba kau cerita. Pada betul? Nak kita kalau masuk ke masjid, kan macam Ustaz ini berapa kali Ustaz masuk ke sini dia pengurusi. Tak ada Ustaz mengira dia punya tingkap juga semua. Mana kita tahu kan? Tiangnya pun berapa, nak kita tahu. Kipasnya pun berapa, nak kita tahu. Dia suruh cerita kepada Nabi Muhammad. Kalau betul kau, cerita. Betul maksud itu. Terbangun kita Nabi Muhammad SAW. Lama kadzabatni Quraisy, kuntu fil hajar. Kata Nabi, ketika orang-orang Quraisy mendustakan aku bangun ke Hajar Ismail. Hajar Ismail ini satu tempat di Kaabah itu, dia ada macam bentuk begitu ni, kursi kan. Dia hadir. Jadi Nabi SAW bangun di situ. Ketika Nabi SAW menginjakkan kakinya di Hajar Ismail, diangkat oleh Allah SWT Baitul Maqdis itu, Nabi SAW nampak dengan kepala mata dia. Falamma kadzabatni Quraisy fajallallahu li Baitul Maqdis. Diperlihatkan oleh Allah SWT Baitul Maqdis itu kepada aku. Fatafiktu ukhbirahum an ayatihi. Aku menceritakan apa yang kurang banyak, aku bagi satu-satu. Bagi satu-satu. Cerita ini, ditanya ini, bagi satu. Tanya ini, semua dijawab oleh Nabi SAW. Bingung orang-orang Quraisy. Betul pada cerita ini. Kan, ditanya tingkap boleh jawab, ditanya tiang boleh jawab, ditanya kipas semua boleh jawab. Macam mana kau? Kalau orang membohong, dia tidak boleh jawab. Tapi ini dia boleh jawab. Muhammad SAW itu pun tak percaya lagi. Nah, macam mana? Itulah orang-orang kafir. Wa qalu qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilaihi. Dalam suratul Fussilat, orang kata hati kami ini sudah tertutup untuk menerima apa yang kau suruhkan, apa yang kau bawakan kepada kami. Masya Allah. Inilah orang yang tidak mendapat hidayah Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tak mau jadi macam ini. Kita waliyadzubillah min zalik. Semua kita istiqamah menjadikan sembahyang, melaksanakan puasa ni Ramadan tak lama lagi ni. Mengurusi istiqamah kita tak mau jadi orang kafir. Sudah ditunjukkan bukti kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala, tidak ingin mau terima. Macam mana? Sebab itulah dalam keadaan Nabi SAW bingung, dalam keadaan Abu Bakar membenarkan cakap cerita Nabi SAW,
dalam keadaan orang-orang Quraisy ini mendustakan Nabi SAW, berlaku perselisihan di kalangan para ulama. Adakah peristiwa ini berlaku dengan roh dan jasad Nabi SAW? Sebab macam-macam cerita. Adakah peristiwa ini berlaku cuma dengan di dalam mimpi Nabi SAW? Adakah peristiwa ini berlaku cuma roh Nabi tapi jasad tidak ikut? Tiga ulama berselisih pendapat. Yang pertama ulama salaf dan khalaf. Mereka mengatakan iya, peristiwa itu berlaku dengan roh dan jasad Nabi SAW. Mereka berdasarkan kepada ayat dalam surah Al-Isra, ayat yang pertama, Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linurihu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Terdapat di dalam ayat ini bi 'abdihi. Maksudnya seorang hamba. Kalau hamba itu artinya dia roh dan jasad. Mustahil hamba itu dia roh saja tanpa jasad. Mustahil juga hamba itu dia jasad saja tanpa roh. Mustahil. Artinya dia mesti roh dengan jasad. Ini pendapat yang pertama. Dia kata tidak, mesti dengan roh dengan jasad hamba ini. Yang kedua, pendapat Aisyah dengan Muawiyah. Aisyah mengatakan, ma faqadtu jasad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walakin usriya bi ruhihi. Pada malam peristiwa Isra dan Mi'raj itu, kata Aisyah, aku tidak kehilangan jasad Nabi. Cuma yang diperjalankan itu ada roh Nabi. Ulama mengatakan bahawa hadis ini adalah dhaif. Qadhi Iyad, seorang ulama dalam mazhab Imam Syafi'i, dia kata tidak, hadis ini dhaif ini. Kenapa? Sebab Aisyah belum kahwin dengan Nabi SAW pada waktu itu. Macam mana pula dia tahu itu? Muawiyah belum masuk Islam. Macam mana? Anda tak boleh terima dua hadis ini. Yang ketiga, pendapat yang ketiga, Muhammad bin Hasan bin Zabal. Dia kata itu mimpi Nabi SAW. Wa ma ja'altu ar-ru'ya allati araynaka illa fitnatan lin-nas. Dalam surah Al-Isra ayat yang ke-60. Di dalam ayat ini Allah SWT menceritakan, mengatakan bahawa tidak kami nampakkan kepada kaum perkara-perkara yang gaib-gaib ini melainkan sebagai ujian kepada manusia. Kata Ibn Abbas, dia dimaksudkan dengan ru'ya itu bukan tidur Nabi SAW, tapi Nabi SAW nampak perkara-perkara yang gaib dengan mata kepala dia. Kata Ibn Abbas. Dan peristiwa ini berlaku setahun sebelum Nabi SAW hijrah ke Mekah. Ada yang mengatakan 5 tahun, ada yang mengatakan 1 bulan. Tapi berdasarkan kepada maghazi Musa ibn Uqbah, kata Imam Ahmad, alaikum bimaghazi Musa ibn Uqbah fa innahu thiqah. Kamu ambillah cerita moral daripada Musa ibn Uqbah ini, sebab dia ni seorang yang boleh dipercayai. Kata Imam Malik, dia mengatakan alaikum bimaghazi ar-rajul as-salih Musa ibn Uqbah fa innaha sa'al maghazi. Ambil cerita orang laki-laki yang saleh, Musa ibn Uqbah ini. Dia punya cerita ini antara cerita yang paling yang benar. Kata Imam Syafi'i, laisa fil maghazi asah min kitabihi ma'asghari. Tidak ada cerita berkaitan dengan sirah Nabi SAW yang paling betul melainkan ini. Artinya setahun sebelum hijrah. Peristiwa itu berlaku kepada Nabi SAW. Kata Nabi SAW ketika ini peristiwa ini mau berlaku, kata Nabi SAW, bainama ana na'im fil hajar id atani atin faharrakani birijlihi fataba'tu dhalika ash-shaq fa idha huwa Jibril qa'iman ala bab al-masjid ma'ahu dabatun abyad. Kata Nabi SAW, ketika hadis ini diriwayatkan oleh Sahih Bukhari, Imam Bukhari, ketika aku sedang tidur di Hajar ini kata Ustaz yang tadi, aku mesti tahu sebab mungkin dia sudah pergi umrah ni di Haji. Hajar itu ketika Nabi SAW tidur di situ, datang kepada dia seorang laki-laki. Dia gerakkan Nabi SAW dengan kakinya. Nabi SAW tersedar. Lalu Nabi SAW itu laki-laki itu tiba-tiba sampai di pintu masjid. Rupanya yang menggerakkan Nabi SAW itu adalah Jibril alaihissalam. Ada bersamanya seekor binatang. Itu yang dinamakan burak. Tapi sebelum Nabi SAW dipernaikkan menggunakan burak itu dijalankan,
Dan kemudian dipernaikkan. Kata Nabi SAW, Jibril menimpangkan aku. Kenapa? Dibelah dada Nabi SAW. Peristiwa pembedaan dada Nabi SAW berlaku 2 kali. Yang pertama seperti mana yang kita tahu, waktu Nabi masih kecil, umurnya dalam 4 atau 5 tahun. Ditangkap Nabi SAW oleh Jibril, dilimpangkan, dibelah dadanya, dikeluarkan hatinya, dicuci dengan air daripada Zamzam. Air paling mulia tu, air Zamzam, dicuci daripada bekas emas, kemudian sesudah dicuci, digelap, dimasukkan balik ke dalam hatinya. Apa kata Ibn Abbas? Waqad kuntu ara dzalika al-asar al-maqir fi sadrihi. Hadis diriwayatkan oleh Imam Muslim. Kata Abbas bin Abbas, dia kata, aku nampak kesan jahitan itu di dada Nabi SAW. Nampak? Aku nampak kata ini kesan jahitan itu. Yalah, itu malaikat kan. Kalau kita manusia ni, kita bicara cerita yang boleh membelah ini, tak boleh dipercaya juga kan. Kata boleh membelah ini, boleh membelah itu, tak boleh percaya tu bang. Minta maaf. Ini malaikat apa dia buat kerja? Mereka punya kuasa yang lebih daripada manusia. Apa nampak kata Ibn Abbas kesan jahitan di dada Nabi SAW? Aku nampak. Artinya memang dada Nabi dibelah. Begitu juga dalam peristiwa Isra dan Mi'raj. Dibelah dada Nabi SAW supaya Nabi SAW nampak keajaiban yang Allah SWT perlihatkan kepada dia. Dia yakin. Supaya dia benar-benar yakin. Ini kuasa Allah SWT. Sesudah itu diambil burak tadi. Burak ini seekor binatang putih. Dia lebih tinggi daripada kuda, tapi tidak rendah daripada keldai. Apabila dia meletakkan kukunya sejauh mata memandang, artinya begitu cepat dia berjalan ataupun berlari. Sejauh mata kita memandang, dia sudah meletakkan kukunya di sana. Macam mana? Tapi memang cepat. Sesaat saja mungkin sudah laju ni pengurusi. Apa itu diceritakan dalam hadis sahih itu? Apa Ustaz kita reka cerita hadis sahih mengatakan begitu. Sejauh mata memandang dia kata dia meletakkan kukunya. Artinya memang cepat betul. Tidak boleh terbayangkan. Jet pun kalah. Jet baru terbang gini dia zoom sudah. Jet baru terbang gini dia zoom sudah. Sampai. Artinya memang cepat. Sebab itulah peristiwa Isra dan Mi'raj itu cuma berlaku sebahagian daripada malam. Dia dekatkan burak tu kepada Nabi SAW. Mau lari pula burak. Hai kata ini Jibril. Ya burak, la tanfiri min Muhammad. Ma rakibaki malikul muqarrabun wala nabiyyun mursal afdalu min Muhammad wala akramu minhu. Kata Nabi SAW kepada burak, burak kau jangan lari. Tenang kau. Tenang kau. Tidak kau dinaiki oleh malaikat yang dekat kepada Allah, oleh Rasul yang diutus oleh Allah, melainkan Muhammad ini saja satu-satu orang yang menaiki kau. Yang mana Muhammad yang lebih mulia daripada seluruh alam ini. Lebih mulia di sisi Allah SWT. Ini makhluk yang paling mulia. Kata malaikat Jibril. Apa kata Burak? Kata dia betul. Anahu kadhalik, aku tahu dia begitu. Kata Burak. Wa a'rif aidan annahu sahib syafaat. Dan aku tahu juga Muhammad itu merupakan seorang yang mampu untuk memberikan syafaat pada hari akhirat nanti. Wa inni uhibbu an akuna fi syafaati, dan aku mahu aku ni mendapat syafaat Nabi. Burak itu binatang itu bercakap macam begitu. Dia tahu siapa Nabi SAW. Dia tahu siapa Nabi SAW. Sesudah dia mengaku macam itu, naik Nabi SAW ke atas burak. Diterbangkan burak itu terus menuju ke Baitul Masjid. Sekejap saja, tak sampai. Kalau macam kita dulu. Ini macam cerita main-main ini. Kan? Macam mana Nabi SAW boleh tak sampai ke sana? Kan? Dah sampai 5 minit, sudah sampai di sana. Macam kita, sudah patah, sampai kita. Tapi kita harus ingat, ini kuasa Allah SWT. Kalau Allah SWT menghendaki itu, apa pun boleh berlaku. Innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Ya kan? Kalau Allah SWT mau satu perkara, cukup dia mengatakan kun fayakun, jadi maka jadi. Tidak boleh sesuatu yang kita menghalang kuasa Allah SWT. Apabila saudara Nabi SAW sampai di Masjidil Aqsa,
Nabi SAW masjid, masuk ke Masjid Al-Aqsa. Dia ikat di Tuhura, masuk ke Masjid Al-Aqsa. Tiba-tiba dia nampak di Masjid Al-Aqsa ini para anbiya, para rasul sudah berkumpul semua di situ. Jumlah para rasul, para anbiya yang 130 lebih itu sudah berkumpul di situ, Masjid Al-Aqsa, menunggu kedatangan Nabi. Kemudian dikamatkan untuk didirikan sembahyang. Masing-masing menolak, engkau nak jadi imam. Nabi Musa tolak Nabi Ibrahim, engkau nak jadi imam. Nabi Ibrahim tolak Nabi Isa, engkau nak jadi imam. Bertolak-tolak semua nak menjadi imam. Oh, kalau kita, oh bagus lah aku jadi imam, bang. Ya kan? Kalau kita tak payah disuruh jadi imam ni, Bilal. Kita ni dari yang mau jadi imam. Ini para anbiya, para rasul tidak mau bertolak-tolak menjadi imam. Lalu mereka juga ambil tangan Nabi kita Muhammad SAW, dikedepankannya. InsyaAllah kita boleh habis. Sabar dulu sekejap lah. Dikedepankannya ni mereka jual di kedepannya Nabi kita Muhammad SAW. Sembahyanglah Nabi Muhammad SAW menjadi imam kepada para anbiya dan para rasul. Waktu di Masjid Al-Aqsa. Sesudah sembahyang, lepas sembahyang itu Nabi rasa macam haus. Didatangkan oleh malaikat Jibril dua bekas, satu bekas daripada susu, satu bekas daripada khamar. Dipilih Nabi SAW yang susu, diminumnya. Apa kata malaikat Jibril? Sesungguhnya engkau telah mendapati sunnah. Sebab sunnah kita ni, waktu kita dilahirkan, kita ni minum susu mama kita. Ya kan? Kita ni minum susu mama kita. Kan? Jadi artinya anak tu kalau lahir janganlah dibagi minum susu belum buah. Dan janganlah disuruh bagi minum susu kambing. Dan kalau kita minta maaf, kalau ibu-ibu menjaga ni biar suami dia yang menyusu, tak betul juga. Iya kan? Tak betul juga kalau yang bapaknya yang menyusu, anaknya tak menyusu. Iya kan ibu-ibu? Kan? Ini anak yang kita bagi utama. Ini enggak. Suami bagi utama. Mereka tak boleh. Kan? Jadi biar anak tu jangan diberi susu kambing. Jangan dibagi susu lembu. Otak anak tu jadi lembu, otak anak tu jadi kambing. Ini ditunjukkan oleh Nabi SAW. Fitrah semula jadi manusia minum susu. Bukan minum yang susu lembu, bukan minum susu ni kambing. Tidak. Kalau kata mereka Jibril, nasib kau Muhammad pilih susu. Kalau kau pilih arak, nescaya umat kau akan sesat. Nescaya kita ini tidak minum susu, minum arak saja. Ini menyebabkan kita sesat. Arak ini menghilangkan akal kita. Macam-macam terjadi kalau kita minum arak ini. Jadi sesudah Nabi SAW minum susu itu, masa inilah tiba masanya untuk malaikat Jibril mengangkat Nabi SAW ke langit. Dia angkat Nabi oleh malaikat Jibril dengan menaiki borak tadi ke langit. Sekelip mata sampai ke langit. Di langit yang pertama, Jibril menyuruh kepada penjaga langit untuk membuka pintu langit. Kata penjaga langit, siapa mau? Kata itu Jibril. Siapa bersama kaum Muhammad? Dia kata. Muhammad sudah dibenarkan untuk naik ke langit? Ya, kata Jibril. Dibuka langit yang pertama. Kadang-kadang dia juga masuk akal kita. Kalau naik ke langit sebab kata orang-orang yang menentang peristiwa Isra dan Mi'raj ini, kita mau naik ke langit itu ada lapisan-lapisan yang langit yang tidak ada oksigen, kan? Ada lapisan-lapisan langit yang tidak ada oksigen. Macam mana itu? Boleh mati ke? Boleh mati itu. Sedang kita naik kapal terbang pun ada oksigen tu, ya kan? Kalau tidak ada oksigen di dalam kapal terbang pun, saya rasa mati kita semua. Kan? Ada oksigen dalam kapal terbang. Tapi Muhammad SAW ini tanpa oksigen. Bagaimana ini boleh berlaku, kata diorang? Tidak masuk akal ini. Tidak masuk akal, dia ceritakan dia sampai ke langit. Mana ada oksigen di sana? Tidak masuk akal. Harus kita ingat, kita ni manusia dijadikan dua unsur. Unsur yang pertama madya. Unsur madya ni kita ada api, ada air, ada angin, ada tanah dalam tubuh badan. Ini tanah, kan? Ada kadang-kadang di liur kita air. Ada semua di dalam badan kita ada unsur ini yang empat itu. Tapi selain daripada unsur ini, kita juga dibukakan dengan roh. Roh inilah yang mampu untuk menggerakkan kita manusia bergerak.
Perlu kita ingat, roh ini mempunyai kuasa yang semula jadi, yang tidak terjangkau dan oleh akal manusia. Kita bayangkan sahabat-sahabat Hindu, sahabat-sahabat Buddha, diorang bertapa sampai berbulan-bulan, tak makan, tak minum. Lalu kita barangkali mati. Ya tak? Tapi diorang boleh buat cara begitu. Kenapa? Sebab diorang menggunakan kekuatan dalaman spiritual mereka untuk mengawal kalau punya jasad. Kalau diorang boleh buat macam itu, kenapa Nabi kita Muhammad SAW tak boleh sampai ke langit? Ya kan? Jadi artinya itu kita tidak boleh sangka dari segi kita punya pemikiran. Roh ini mempunyai satu kekuatan yang luar biasa. Pada malam peristiwa Isra dan Mi'raj, Allah SWT mengurniakan kepada Nabi kita Muhammad SAW kekuatan roh yang luar biasa, menyebabkan dia sampai ke langit. Sampai langit yang pertama Nabi Adam. Marhaban bi'ibni salih Nabi Salih. Ya, selamat datang anak Nabi yang salih dan Nabi yang salih. Langit yang kedua Nabi Isa dengan Nabi Yahya. Marhaban bi'akhi yang salih wa ibnu Nabi yang salih. Ya, selamat datang dengan saudara kami yang baik, dengan Nabi yang baik. Langit yang ketiga Nabi Yusuf. Yang keempat Nabi Idris. Nabi Idris ni antara Nabi yang belum mati lagi ni. Di langit dia. Nabi Isa dan Nabi Idris di langit. Nabi Isa langit kedua, Nabi Idris masuk langit yang keempat. Dua ini. Bagaimana orang hidup di sana? Itu Allah. Kuasa Allah SWT. Jangan kita memikirkan peristiwa Isra dan Mi'raj ini satu yang menakjubkan. Nabi Idris dan Nabi Isa hidup di langit itu. Melawan dan macam mana? Diceritakan betul dalam hidup di langit itu. Panjang ceritanya Nabi Idris itu, panjang ceritanya macam dia sampai ke langit. Nabi Isa pun kita tahu ceritanya macam mana. Sampai masa nanti kita akan ceritakan di pengurus macam mana Nabi Idris boleh sampai di langit yang keempat sana. Langit yang kelima Harun, yang keenam Musa, yang ketujuh Nabi Ibrahim. Sampai Nabi SAW di langit yang ketujuh, kan apa kata ini Ibrahim alaihissalam, dia angkat masjid yang ada di langit itu namanya Baitul Maqdis di hadapan Nabi SAW. Mereka juga menceritakan kepada Nabi SAW, ini masjid dia bertentangan dengan Ka'bah. Kalau dah masjid Baitul Maqdis di langit itu yang dimasuki setiap kali oleh 70,000 malaikat, dan jatuh dia pasti akan jatuh mengenai Ka'bah. Al-Baitul Ma'mur masjidun fi sama' bi hiba'il Ka'bah. Idza khara alaiha. Kata Nabi SAW. Baitul Ma'mur ni satu masjid di langit, dan dia betul-betul bertentangan dengan Ka'bah. Kalau dia jatuh di Ka'bah. Hadis Sahih Bukhari. Artinya di masjid di langit itu ada masjid untuk para malaikat beribadat. Malaikat itu bukan macam kita. Diorang pergi ke masjid setiap hari, yang kita tidak pergi ke masjid. Ya. Padahal diorang itu lebih mulia daripada kita. Kenapa diorang boleh pergi ke masjid, kita tidak boleh ke masjid? Apa itu? Dan menguruskan boleh. Ialah mungkin kalau ada sebab besar, sakit hati saya. Penyakit kita boleh baca, mungkin dia maafkan lah. Kan? Ini kau pergi pasal minggu boleh biar ini pengurusi. Kan? Ada? Ya tak? Nampak pergi pasal minggu. Tapi kenapa bang tidak pergi ke masjid? Ini saat ini kaki paling kau pula. Pergi pasal minggu tak buat pula. Astagfirullah. Pasal malam pergi sana. Pasal malam pergi pula pengurusi. Macam mana ni pengurusi? Kan? Inilah kelemahan kita. Dia ajar kita dalam peristiwa Isra dan Mi'raj ini tunjukkan kepada kita bagaimana malaikat itu masuk ke masjid Allah Subhanahu wa taala, beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita manusia menentang. Sesudah diangkat Masjidil Baitul Ma'mur itu kepada Nabi SAW, dia angkat Nabi ke satu tahap yang paling tinggi lagi. Sudah langit yang ketujuh, dia angkat satu tahap yang paling tinggi, namanya Sidratul Muntaha. Di sini Sidratul Muntaha ini malaikat tidak boleh masuk lagi, tidak boleh ikut. Kalau dia masuk melebihi Sidratul Muntaha, terbakar dia. Yang boleh masuk Sidratul Muntaha cuma Nabi Muhammad SAW. Muhammad SAW mampu masuk ke Sidratul Muntaha. Malaikat tidak boleh. Kata malaikat, aku sering tidak boleh masuk. Kau saya masuk.
masuk Nabi SAW melepasi Sidratul Muntaha. Bila Nabi SAW masuk melepasi Sidratul Muntaha ini, kata Nabi SAW, aku nampak satu gambaran yang tidak boleh digambarkan oleh akal manusia. Kecantikannya luar biasa, ketakjubannya luar biasa, tidak boleh digambarkan oleh akal manusia, kata Nabi SAW. Di sini nak berlaku tiga perkara kepada Nabi SAW. Yang pertama, dipersoalkan apakah Nabi SAW nampak Tuhannya pada waktu dia masuk Sidratul Muntaha. Ada tiga hadis yang boleh kita bawakan. Yang pertamanya daripada Aisyah radhiyallahu anha. Kata Aisyah, "Man haddatsaka anna Muhammad sallallahu alaihi wasallam ra'a rabbahu faqad kadzab." Kata Aisyah, siapa yang mengatakan bahawa Muhammad sallallahu alaihi wasallam semasa peristiwa Mi'raj di atas langit itu, pada pas Sidratul Muntaha, Nabi nampak tuannya, pembohong dia itu. Sebab Nabi SAW mengatakan, la tudrikuhu al-absar. Allah SWT tidak boleh dilihat dengan pandangan mata manusia. Cahaya, cahaya saja ni Nabi SAW nampak. Apa kata Ibn Zar? Fasa'altu Rasulullah SAW, alla ra'aita rabbak, adakah kau nampak Tuhan kau wahai Muhammad? Nurun anna arau, cahaya, kata Nabi Muhammad SAW. Tidak aku nampak Tuhan. Tidak aku nampak Tuhan aku, kata Nabi SAW. Dijawabnya Rasulullah Abu Zar al-Ghafari, seorang sahabat. Yang ketiga, Ibn Abbas, ma kadzabal fuadu ma ra'a. Dibacanya ayat dalam surah An-Najm. Ma kadzabal fuadu ma ra'a, laqad ra'ahu nazlatan ukhra. Ra'ahu bi fuadihi maratayn. Nabi SAW nampak Allah SWT cuma dengan hati dia, bukan dengan pandangan mata dia. Tiga hadis yang kita ada dalam ini, Sahih Bukhari, Sahih Muslim. Tiga-tiga hadis ini. Artinya pada mana peristiwa Isra dan Mi'raj itu, Nabi SAW tidak nampak Tuhan, tidak nampak dia Tuhan. Tapi macam mana kita nanti di hari akhirat nanti? Artinya orang-orang yang beriman, insya-Allah orang-orang yang dimasukkan ke dalam syurga, adakah mereka ini boleh nampak Tuhan mereka nanti? Dan kata Nabi SAW dalam satu hadis, al-tudaruna ru'yatus syamsi sahwan laisa dunaha sa'ah. Adakah ketika kamu melihat matahari itu, kamu boleh melihat matahari kah? Kata Nabi, kamu mampukah untuk melihat matahari tanpa awan yang melindungi dia? Kamu melihat kah matahari itu? Kata para sahabat, boleh. Adakah kamu boleh? Hal ra'aitum al-qamar laitul qadar? Adakah kamu boleh melihat bulan itu pada malam bulan mengembang itu tanpa dilindungi oleh apapun? Kata mereka, iya. Innakum satarawna rabbakum kadzalik. Kalau kamu mampu untuk melihat matahari, kalau kamu mampu untuk melihat bulan, kata Nabi SAW, insya-Allah di akhirat kamu nampak Tuhan. Itu jawapannya. Itu jawapannya. Nabi SAW tidak nampak Allah SWT pada malam Isra dan Mi'raj. Tapi apabila kita sudah mati, dibangkitkan, insya-Allah kita boleh nampak Tuhan kita. Janji Nabi SAW kepada kita, janjikan kita. Maka kalau kita mau melihat cuma Tuhan kita, berubah kalau kita masuk syurga, supaya boleh nampak Tuhan. Kalau tak mau nampak Tuhan, anda perlu masuk syurga, apa maksudnya? Kan? Jadi berubah kita untuk masuk syurga kalau mau nampak Tuhan. Maka kalau mau nampak Tuhan, berubah masuk syurga. Jadi perkara yang kedua yang berlaku ialah difardukan kepada Nabi SAW sembahyang. Di sinilah Allah SWT memfardukan kepada Nabi kita Muhammad SAW sembahyang. Balik Nabi SAW apabila diwajibkan sembahyang kepada dia, baliknya melepasi Nabi Musa di langit yang ke-6. Nabi Ibrahim tidak menanya sama dia, Nabi Musa, kalau Musa balik kau Muhammad, kenapa? Bima umirta, apa yang kau disuruh oleh Tuhan kau? Umirtu bi 50 salatan kulla yawm. Aku disuruh untuk sembahyang 50 waktu sehari semalam. Kata Nabi Muhammad SAW. Ayo, kata Musa, inna ummataka la tastati 50 salatan kulla yawm. Kau punya umat
Tapi tidak mampu untuk sembahyang 50 kali sehari semalam. Betul kan? Betul, kita 5 kali sehari semalam pun ada yang tak sembahyang. Iya tak? Ya kan tak? Sembahyang subuh pun tak sembahyang. Iya kan? Ustaz tahu sakit kepala aku tak bangun, kau pukul 7 baru aku tak bangun. Macam dia alasan kita ni. Iya kan? Sembahyang Isya, Ustaz lupa pula aku sembahyang, aku pergi KK semalam tu. Kan? Kau lupa aku sembahyang, aku balik penat juga. Macam dia alasan kita ni. Kan? Nah inilah kita. Belum 50 waktu, baru 5 kali saja. Kata Nabi Musa, kau umat kau tidak mampu balik ke sana Tuhan, kau minta balik. Aku sudah mencuba umat-umat yang sebelumnya. Waqad jarabtu an-nasa qablaka wa alajtu bani Israil asyaddu mu'alaja. Aku sudah uji umat-umat yang sebelum lagi, umat-umat yang zaman aku ni tidak mampu orang ikut taat kepada aku untuk mentaati perintah Tuhan. Ini lagi umat kau dah ada balik kau minta. Balik ke Muhammad sallallahu alaihi wasallam balik. Walaupun ini kira-kira mau padam apa nama mau mirap pada muka ni balik Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab kenapa memandangkan kita umatnya. Balik Muhammad sallallahu alaihi wasallam pertama kali dikurangkan 10 kali. Balik lagi kepada Musa di situ. Kata Musa, ya macam mana? Dikurangkan 10 tidak, balik kali kau. Minta lagi sah. Ya, minta lagi. Kali kedua, balik kali Muhammad sallallahu alaihi wasallam, balik kali kedua. Dikurangkan lagi 10. Lepas saya kepada Musa, berapa kurang 10? Tidak, balik kali kau. Aduh. Dikurangkan 10 artinya tinggal 30 kan? Balik kali dikurangkan lagi, tinggal 20. Kata Musa berapa? Tinggal 20. Balik kau lagi. Kata ini Musa, tidak boleh, balik kau. Tidak mampu kau punya umat ini. Balik kali Muhammad SAW, dikurangkan lagi 10. Tinggal 10. 50 itu tinggal 10. 4 kali balik sudah. Kalau kita tu biar pada muka tu. Ya kan? Mau minta duit, jangankan sama raja, sama bapak kita pun silap-silap kena swing kita ni. Sama mak kita pun silap-silap dia telinga kita tu. Kau ni sudah 4 kali kau ni minta duit sama aku. Kan? Nabi SAW sudah 4 kali minta sama Allah SWT. Malu apa? Tapi Nabi Musa kata tak mampu. Balik kau, balik Muhammad SAW kali yang kelima. Dikurangkan 5, tinggal 5. Kata Nabi Musa, balik kau lagi. Tak balik. Aduh, kata Muhammad SAW, sa'atu Rabbi hatta astahiku. Aku sudah minta sama Tuhanku. Malu aku, kata Muhammad SAW. Malu aku. Nabi SAW tadi malu. 5 ini kata Muhammad SAW, tak apa, aku tidak. Aku tidak. Kata Nabi Muhammad SAW, InsyaAllah mudah-mudahan aku punya umat ini mampu mengerjakan. Nabi berdoa. Tapi kau tengok, berapa aja di kalangan kita yang mampu untuk mengerjakan 5 kali sehari semalam. Sebab itulah di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Anas bin Malik, hadis sahih, dan dia kata, furidat ala Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam as-salawatu yawma usriya bihi lailat usriya bihi 50. Pada malam Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu diangkat ke langit, diwajibkan kepada Nabi kita sembahyang untuk 50 kali. Summa nuqisat hatta ju'ilat 5. Kemudian dikurangkan sampai kepada 5 kali. Summa nudiya, dipanggil Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innahu la yubaddilu qawli ladayya. Kata Allah Subhanahu wa taala, tidak akan berubah cakap aku. Kata Allah Subhanahu wa taala, wa inna laka bi hadhil 50. Kata Allah Subhanahu wa taala, iya, aku bagi kau 5, tapi pahalanya sama dengan 50 kali. Artinya kita sembahyang maghrib tadi dan pahalanya sama dengan kita sembahyang 10 kali. Indah, kita mau ni pengurusnya macam mana bagi kita ni? Kan? Kalau kita sembahyang artinya 5 waktu ke sehari semalam, sama pahalanya dengan 50 kali, baca kita kerjakan. Sama pahala. Dijanjikan baik Allah SWT dalam hadis sahih itu. Indah doa kita mau. Kenapa kita ni? Aina Tuan Cina, apa penyakit kita ni? Kan? Ya Pak, malas. Pasal pun tak pernah cakap sudah macam ni. Kan? Sudah dibagi 10 ringgit, dia bagi 100, tak lagi mau. Kan? Apa macam kita ni? Apa gini keadaan kita?
Nabi kita SAW sudah minta sama Tuhan, malu pada itu. Sudah malu pada Nabi kita. Kita ni tak ada peduli. Tak. Anda ada perasaan kita itu sama Nabi kita. Ia tak kasihan bagi pengurus kita. Dan perkara yang ketiga yang berlaku kepada Nabi SAW, ketika Nabi SAW berada di serta Muntaha itu, Nabi SAW diperlihatkan kepadanya berapa perkara. Sekejap ini pengurusnya sikit. Ya, sudah dekat 1 jam lebih ya pengurusnya. Sikit lagi pengurus. Penerbangan kurang belum Oh sampai. ya. Nabi kita SAW diperlihatkan kepadanya berapa perkara? Banyak perkara, lebih kurang 20 perkara. Tapi kita ambil 6 perkara saja yang penting di dalam kehidupan kita. Kalau saya menceritakan 20 perkara ini, Aina dapat pusat kita ni. Tuan pengurus ini. 6 perkara. Yang pertama, ra'a qauman yazra'una fi yawmin wa yasaduna fi yawmin. Kullama hasadu 'ada kama kana. Wa hum al-mujahiduna fi sabilillah. Tada'afu al-hasanatu bi 700 dha'fa. Kata Nabi SAW, Nabi nampak satu kaum yang mana mereka ni bercucuk tanam pada satu hari ini, hari Isnin, hari Selasa tuai itu orang punya hasil. Satu hari saya cucuk tanam, kemudian dituai hasilnya. Siapa mereka ini? Nabi kita bertanya kepada mereka dia, siapa mereka ini? Kata mereka Jibril, mereka inilah orang-orang yang berjuang di jalan Allah Subhanahu wa taala. Dilipat kalikan ganda. Artinya, maksudnya di sini orang-orang yang berjuang di jalan Allah itu bukan seperti orang kata senjata, kan? Yang berkibar bukan senjata indah, kan? Banyak dia punya tafsiran. Kalau kita ada harta, jangan lupa kedukut. Minta maaf ni pengurusan. Jangan lupa kedukut harta kita itu. Sumbangkan untuk Islam. Kita membantu sekolah agama kita membantu institusi agama kita membantu orang-orang fakir miskin. Ini dinamakan jihad ini. Jihad ini. Tidak untung tak tidak untung. Dijanjikan Allah SWT pahalanya berlipat kali ganda. Kalau kita ada ilmu, sampaikan ilmu kita kepada masyarakat. Kita mengajar masyarakat supaya mereka ini berada di atas jalan yang diredai oleh Allah SWT. Artinya kita boleh mengajak orang Ismail. Kita boleh mengajak orang kurang-kurang sedikit rokok. Contohnya lah. Nah, supaya kita ni, kalau kita pula main kasar sama kau, mat kau ni merokok, banyak kau merokok, sayang dia duit, marah kena kawan. Iyalah. Cara kita lembut, kurang-kurang kena sedikit merokok. Kan bagus kau sepeda aku minum. Kan? Tarik. Untung kanyang lagi kita mah. Begitu contohnya lah. Kan itu merupakan jihad secara halus. Kan kalau kasar ini orang ini tak mau menjadi masalah kita ni tuan pengurus. Kan kalau kita tidak ada apa-apa, cukuplah kita menampakkan kita punya akhlak yang bagus. Kan supaya orang ini tidak mengecam Islam ni macam-macam. Agama teroris, agama jahat ini dah semua. Kan kalau kita berakhlak yang baik, dan orang pandang juga, itu agama Islam. Bagus pula kan Islam begini. Kan minta maaf, jangan pula kita ni makan duit saja. Kan ini yang makan duit, masalahnya orang Islam yang makan duit. Berapa duit dimakan bukan sikit-sikit. Dan sampai 500 ribu beli banyak kaya tu. Ya, tapi minta maaf Ustaz, kan? Ini rasuah yang kita macam mana ni? Begini kita orang Islam. Begini kita orang Islam. Orang Islam ini kita tidak memandang dia dengan kopiah ni. Macam mana yang Ustaz pakai dengan tuan pengurus ni. Orang tak pandang di kopiah. Ya perempuan tu lain nak pakai ni wajib kan. Laki-laki ni pakai kopiah ni tidak wajib ini. Kita kalau macam abang tu tak pakai kopiah. Walaupun dia tidak pakai kopiah, tapi kalau dia tidak terlibat dalam pakai rasuah, itu yang lebih bagus. Kalau kau pun berilit sana berilit sini makan rasuah, tak dia guna. Ya kan? Minta maaf tak? Minta maaf itu. Ya, jadi kita ni jagalah diri kita. Kan jangan didik kita bergilit sana bergilit sini, tapi masya Allah, minta maaf Ustaz. Jadi kita kena jaga kita punya diri. Yang kedua, Nabi SAW nampak ra'a qauman tardaqu ru'usahum bil hijar.
kullama radakha adat kama kana. Nabi SAW nampak satu kaum yang mana mereka ini memecahkan kepala mereka dengan batu. Batu besar dipecahkan kepala, pecah kepala. Balik lagi kepala seperti sedia kala. Tidak akan diringankan. Siksaan mereka itu memang sentiasa begitu, tidak akan diringankan. Berulang kali dibuka, pecah kepala, balik. Pecah kepala, balik. Begini. Siapa mereka ini? Kata Nabi Muhammad SAW kepada Jibril. Kata Jibril, هم الذين كانت تتساقل رؤوسهم عن الصلوات المكتوبة. Mereka inilah orang-orang yang semasa hidup di dunia tidak mau sujud kepada Allah. Nampak itu? Artinya orang-orang yang tidak sembahyang ni. Orang-orang yang tidak sembahyang, macam mana ni tidak mau sujud kepada Allah SWT? Begini jadi. Ya sudah pasti ni. Kalau orang kafir itu maksud terang-terang minta maksud dibakar di dalam negara. Nanti kita katakan kalau kita oleh orang. Yang ini orang Islam. Orang Islam ini terang-terang masuk Islam disuruh sembahyang tak mau sembahyang. Ditanya, minta maaf agama apa? Islam. Sembahyang tidak, tapi puasa. Mana boleh puasa lain, sembahyang lain? Kan? Perkara yang pertama yang ditanya sama kita, sembahyang kita. Kalau sembahyang bagus, yang lain tu ikut. Kalau yang lain tu tidak bagus, sembahyang kita tidak bagus, yang lain tu tidak boleh ikut. Perkara yang pertama sembahyang. Sebab itulah orang yang tidak mau sembahyang begini katanya, dipecahkan kepalanya sendiri dengan batu. Jangan. Sebab itulah di dalam hadis Nabi SAW dia kata, "Idza raqada ahadakum anis salat aw ghafala anha falyusalliha idza zakaraha." Kata Nabi SAW, apabila salah seorang daripada kamu tertidur, terlupa sembahyang, dan ataupun dia terlalai daripada mengerjakan sembahyang, kalau dia teringat sembahyang dia, kan? Kadang-kadang minta maksud ada orang mengatakan, Ustaz, dia berkadar sembahyang. Mana boleh? Sembahyang adakah? Kadar. Kalau orang yang tertidur itu, ya dimaafkan ini tuan pengurusi kita. Dimaafkan itu kalau orang yang tertidur, ataupun dia terlupa sibuk-sibuk ni kerja. Asal sudah ni aku belum sembahyang zuhur. Kan miss. Ini tak apa. Dimaafkan. Tapi jangan yang sengaja itu. Oh tak lama lagi bekerja. Oh 10 minit lama lagi. Tiba-tiba terlepas. Ini tak dimaafkan. Tak bangun ni. Tak bangun subuh. Pukul 5. Oh awal lagi ni. Belum azan lagi. Kan tu azan. Baru azan tadi kan. Tidur lagi. Tengok air pukul ni sudah. Ini tak boleh dia dalam macam begini. Tak boleh dimaafkan. Dia bukan sengaja. Dia sengaja kan dia macam begini. Tak boleh. Jaga orang-orang semacam ini jaga. Mesti dia kadakan dia main sembahyang. Anda ada cara yang lain, mesti qadak. Mesti qadak. Yang ketiga, Nabi SAW ra'a qauman ala iqbalihim riqab wala idbarihim riqab yasra'una kama yasra'u al-an'am wal-ibil ya'kuluna ad-dari' wal-zaqum wa radfu jahannam. Nabi SAW nampak satu kaum yang cumpang-camping pakaian. Di sini bercumpang-camping, di belakang pun bercumpang-camping. Kan? Nabi SAW heran. Mereka ini memakan pokok-pokok yang berduri, buah-buah yang berduri, dan batuk-batuk daripada api neraka jahanam. Oh, Nabi SAW heran melihat kaum ini. Siapa kaum ini? Kata Nabi SAW. Kata mereka Jibril, mereka inilah yang semasa di dunia tidak mau memberikan sedekah semua orang. Tidak mau mengeluarkan dia punya harta untuk dizakatkan. Ini orang. Jaga. Jangan kita ni ada harta dan satu si pun tidak mau bayar zakat. Ramadan, disuruh bayar zakat, bayarlah kita. Berapa hanya RM7 biaya betul. Kan? Bayarlah. Daripada kita disiksa nanti di akhirat, makan di kayu berduri, kau mau makan kayu berduri? Kan? Tak mau kita makan kayu berduri. Disiksa kita macam itu di akhirat. Kenapa tak mau keluarkan zakat kita? Iya betul mau mengurusi. Jangan kan makan ikan batu orang mengurusi. Makan ini sorok peri apa pahit, tak mau makan kita. Iya kan? Padahal itu obat tu tak mau juga
kita yang ni berduri-duri ni. Kan? Jangan kerambutan kita ni durian kita kata berduri, sakit, tapi mau juga dimakan. Ya. Jadi artinya kita jaga supaya kita mengeluarkan, kalau ada harta kita, keluarkan sedikit lah. Begitu semua orang kata ni konsep ni rezeki itu. Dan sikit saja, bukan banyak. Sikit saja sedikit kita boleh membantu semua orang saja. Dan itu tujuannya supaya kita ni tak kedekut lah. Tak kedekut dengan harta. Itu kau dengan Mercedes-Benz kau. Oh iya, dan kau punya Alfa. Dan meninggal kiri kanan tolong dalam ni. Kena orang ayam tu. Kan? Peduli apa kereta tu smart. Satu kali aja Allah SWT petik dan masuk dalam muka baru kau tahu. Iya kan? Mahal tu kalau dibagi perbaiki Mercedes-Benz Alfa itu. Baru kau kepala. Weh, macam mana kau punya Alfa ini apa masuk tu sudah balik. Baru kau tahu. Allah SWT kalau masih mau mengasihan bersama kita sekejap je tu. Sedang kawin pun dengan harta yang begitu banyak di dalam Allah SWT di dalam bumi, baru dia tahu semua. Dan jadi kita ini diberi pengajaran supaya keluarkan sikit harta itu sikit saja, dan tak banyak. Menghilangkan kita punya sifat kikir tu, bakil. Yang keempat, Nabi SAW nampak ra'a qauman baina aydihim lahmun nadij. Di depan mereka ini daging yang segar, yang masak, yang bagus. Tapi orang tak mau makan pula daging yang mentah yang buruk ini. Kata Nabi SAW, apa ni orang ni? Gila pun. Ya kan? Kita ni pergi makan ini apple, dia pergi makan ikan yang sudah masak, tak mau pula kita makan. Tapi yang busuk-busuk mau pula kita makan. Kalau macam begini, apa tafsiran kita? Orang ni sentek dia kan? Ya kan, sentek tu orang tu. Nabi SAW melihat siapa ni wahai Jibril orang ni. Kata Jibril, inilah laki-laki. Dia ada isteri yang bagus, ada isteri yang salihah. Tak mau, tapi pergi yang jangan pula perempuan yang minta maaf. Pergi yang perempuan yang jangan, yang sultan itu. Pergi dapat dia ke sana. Kan? Begitu juga dengan perempuan. Ada suami yang bagus, kan? Macam pengurusi kita, jenderal kita, orang yang bagus, kita punya bila orang bagus, yang isteri tak mau pernah pilih pula laki-laki mencari yang laki-laki yang mana dulu. Ini tak boleh. Ini laki-laki dengan perempuan yang buat kerja ni begini kalau di akhirat nanti. Makan daging yang hadir, yang busuk itu. Begini dia diceritakan. Ini bukan sebuah punya pencerita ni. Diceritakan, ditunjukkan kepada Nabi semasa peristiwa Isra dan Mi'raj. Sebab tu Allah SWT, wala taqrabuz zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Jangan kamu mendekati zina. Itu perkara yang keji dan seburuk-buruk jalan. Oh Ustaz, di dunia ni dah ada hukum hudud. Iya, dah ada hukum hudud di dunia. Tapi di akhirat kau tak lepas tu. Jangan kau main-main, di akhirat kau tak lepas. Kan? Jadi kita bertaubat. Jangan kita melakukan perkara-perkara yang semacam ini. Ada isteri kita, alhamdulillah. Kan? Isteri kau, suami kau boleh buat macam mana kau? Turun tak balik pun itu kau punya masalah. Tak ada masalah di pengurus. Kau mana? Kau mau di atas kan, di bawah kan, di sini. Tak ada masalah. Terserah semua. Minta maaf ni. Tak ada masalah. Jangan kau pergi yang tak betul itu. Jangan kau pergi lah. Sekejap ni, sekejap lah. Yang keempat, yang berapa tadi kita? Yang kelima. Yang kelima, Nabi SAW nampak satu kaum dia mengikat kayu api, tapi tak tangkap. Modalkan tak tangkap, tapi menambah. Kata Nabi SAW, siapa orang ini? Inilah orang, kata Nabi SAW, yang tidak menunaikan amanah yang diberikan semasa dia hidup di dunia. Arti kita minta maaf, kita diberikan amanah sebagai pengurus surau, jalankan. Alhamdulillah, pengurus surau malam ini menjalankan tugasnya menjemput Ustaz untuk memberikan kita sedikit pernyataan tentang peristiwa Isra dan Mi'raj ini. Kan? Kita sebagai ibu di rumah didik anak kita. Jangan dibiarkan si anak kita tak boleh. Kan? Kita sebagai bapa wajib tegur isteri kita, anak kita. Kita sebagai pemimpin di pejabat wajib tegur orang yang di bawah kita kalau tak betul. Mat sudah bersembahyang, anak tidak bos, belum bersiap kerja. Sembahyang kau. Kan? Kita begitu.
Mat, sudah sembahyang? Belum lagi. Abang Ustaz, tak payah lepas sembahyang. Nah, ini begini, tidak betul ni. Kan? Sepatutnya kita menyuruh orang untuk membuat baik. Tanggungjawab. Mana kita sebagai seorang ketua? Mat, berapa duit tadi kita untungkan? Oh, kira-kira ada 5,000 bos. Okey, 100. Nah, ini tak betul. Tidak betul ini. Sepatutnya kita menyuruh orang di amanah. Dan ini tidak amanah pula. Yang keenam, Nabi SAW dipernampakkan satu kaum yang memotong lidah mereka ini dengan gunting daripada besi. Setiap kali digunting lidah itu, balik balik. Digunting, balik balik. Digunting, balik balik. Tak pandai habis lidah. Tak dikurangkan sedikit daripada mereka siksaan yang semacam begitu. Ditanya oleh Nabi SAW, siapa ini? Kata mereka, Jibril, inilah orang semasa hidup dunia, pembohong orang. Orang yang suka memfitnah sama orang lain. Inilah. Janganlah kita asyik hari-hari membohong saja. Mereka sudah sembahyang, sudah sah. Apa-apa lagi sembahyang tadi sah. Padahal belum sembahyang. Dan, kau puasa hari ini? Puasa sudah hari ini. Padahal dia tadi buka periuk tu. Ini masalah ini. Membohong dia. Kalau membohong ni, tengok rasanya di media akta. Begitu juga orang yang menyebarkan fitnah. Fitnah itu bukan sekadar kita menyampaikan perkara yang buruk, tapi kita memputarkan berikan fakta. Kan? Mana kita punya kalkulasi ada di Sarawak. Tak pernah nampak dia di Sarawak. Padahal manusia dah harus datang di Sarawak. Tapi dia kata, tak pernah nampak dia di Sarawak, Ustaz. Aina. Kan? Membohong ini. Contohnya kursingan. Membohong ini. Matinya dia berikan fakta. Macam begini tak boleh. Belasannya gunting lidahnya sendiri pada hari akhirat nanti. Dan ini antara peristiwa-peristiwa ini diperlihatkan kepada Nabi kita Muhammad SAW semasa peristiwa Isra dan Mi'raj. Ketika Nabi kita SAW diturunkan daripada langit dan diperjalankan balik ke Mekah Mukarramah, ada dua peristiwa yang berlaku kepada Nabi kita Muhammad SAW. Yang pertamanya, ata itu ala irin bani fulan birrawha. Nabi SAW datang kepada seorang kaum di satu tempat yang namanya Rawha. Mereka ini kehilangan unta gurang. Jadi diorang pergi mencari unta gurang yang bekas-bekas diorang itu ditinggalkan. Nabi SAW datang kepada diorang, nampak kepada diorang punya bekas tu, nampak air Nabi minum. Diorang balik, mana sudah air kita? Ini tak ada sudah. Nabi sudah minum air diorang. Datang lagi Nabi kepada satu kaum, dalam perjalanan satu kaum, kata Nabi SAW di satu tempat yang dia makan tasmiyah, Tan'im nama tempat itu. Dia kata Nabi SAW, diorang ni berjalan, di depan diorang ni satu ekor unta yang warnanya hitam putih. Diorang ni daripada kaki bukit. Nanti diorang sampai itu, kata Nabi SAW. Okey, baik, kata diorang sampai, dia tanya. Sampai yang kafilah ni sampai, dia tanya, betul tak? Betul. Jadi kata Nabi SAW, kamu tak percaya dan cerita? Tak percaya. Astagfirullah. Macam mana tu? Sudah Nabi SAW buktikan, tidak lagi orang percaya. Macam mana? Inilah orang-orang yang ada penyakit di hatinya. Sudah berapa bukti yang Nabi SAW tunjukkan kepada mereka, tidak juga mau beriman. Wallahu a'lam bishawab. Wallahu a'lam bishawab. Orang-orang semacam begini. Apa yang akan Allah SWT balaskan kepada mereka, wallahu a'lam bishawab. Jadi kita sebagai seorang Islam, kita tidak mau apabila dibuktikan kepada kita tanda-tanda kebesaran Allah, kita haruslah meyakini, haruslah yakin bahawa itu kekuasaan Allah. Kuasa Allah yang mengatasi segala-galanya. Jadi saya rasa mungkin setakat itu di konklusi apa yang kita ceritakan malam ini tentang peristiwa Isra dan Mi'raj. Semoga pengisian Isra dan Mi'raj kita ini dapat memberikan sedikit pengajaran kepada kita, memberikan ibrah apa yang berlaku kepada Nabi kita Muhammad SAW. Minta maaf juga pengurusi tadi bagi masa 45 minit terlebih sudah di setengah jam kan? Jadi minta maaf nih pengurusi. Apa yang baik itu datang daripada Allah SWT, yang dan yang buruk itu datang daripada diri kita sebagai manusia biasa.
Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.